ayam, lauk ayam tu. Ayam sambal lah. Ha? Ha, okey. Lepas tu kita tengok kalau boleh lah ada tempe. Dua lelaki maut dalam insiden berbalas tembakan dengan anggota polis di Jalan Abad, Taman Abad petang semalam. Ketua Polis Johor, Komisioner M. Kumar berkata kejadian berbalas tembakan berlaku pada pukul 5.04 minit petang. Menurutnya, seorang suspek berusia 42 tahun bersama rakannya mati ditembak ketika berada dalam sebuah kenderaan pelbagai guna MPV Toyota Estima yang dinaiki mereka. Kejadian berlaku semasa sepasukan polis dari bahagian D14 Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman bersama bahagian D9 JSJ Kontijen Johor mengikuti sebuah Toyota Estima berwarna putih di lokasi kejadian dalam keadaan mencurigakan. Apabila menyedari telah diekori, suspek bertindak melarikan diri sambil melepaskan beberapa das tembakan ke arah kenderaan polis yang sedang mengikuti rapat. Tindakan suspek menyebabkan pihak polis turut melepaskan tembakan ke arah MPV dinaiki suspek. Kejadian berbalas tembakan berlarutan sehingga keadaan selamat. Kumar berkata siasatan lanjut mendapati suspek berusia 42 tahun mempunyai 38 rekod jenayah dan dadah manakala seorang lagi suspek masih belum dikenal pasti identiti selepas tiada sebarang dokumen pengenalan diri dijumpai. Tambahnya, pemeriksaan lanjut yang dijalankan telah menjumpai dua pucuk pistol di dalam kenderaan dinaiki suspek itu. Make sure contoh kalau kita panaskan ayam, lauk ayam. Ayam sambal lah. Okey, lepas tu kita tengok kalau bolehlah ada temperature apa? Yang temperature monitor.